korang. Hari tu kan lecturer dia bagi tajuk Amar Bos Tamam. Uh-huh. Apa kan yang dia suruh cari hari tu? Dah, Bella dah dapat dah buku dia ni. Memori Amar Bos Tamam. Tapi itulah susah. Tapi rasanya dia suruh cari sumbangan kot. Dalam kelas itu yang saya dengar, cari sumbangan lepas tu apa lagi? Kalau macam tu kita buat sumbangan dengan cabaran dia lah. Cabaran dia dalam politik, latar belakang lah sekali. Latar belakang dia. Kita bincang tu lah dia punya storyboard tu. Sebab kita kena ni lah. Kita kena baca dalam buku-buku dia sikit kan untuk dapat maklumat-maklumat yang lebih untuk ni. Boleh? Kita masing-masing carilah. Kita bagi cepat dulu. Bagi cepat dulu. Okay guys, Bella dah dapat dah buku ni. Korang dapat bahan apa? Fira pun dah dapat ni. Sekejap. Ni. Oh, okay. Sama kan? Sama hari tu pun Ustaz ada dapat buku satu lagi tapi Ustaz lupa bawa tadi. Masukkan hari tu berdasarkan buku tu Ustaz pun ada buat rangka. Masa korang ada forward dekat grup kan hari tu apa yang korang dapat. Masa Ustaz buatlah macam apa yang kita kena buat dalam video dalam dokumentari kita ni. Contohlah kalau macam sesi satu tu kita akan cakaplah pasal kemerdekaan and then dia merdeka dalam cara apa. Lepas tu kita senaraikan dululah apa and then sesi dua apa, tiga sampai kita buat sampai sesi lima je lah. Lepas tu nanti kita bincang lah siapa pelakon dia. Oh, okay. Kita cari pelakon suai lah kan. So kita nak lain nampak lah kita punya dokumentari tu menjadi idea-idea dia. Betul lah. Weh! Kau bincang apa ni? Saya blur lah, tak tahu. Amar Bos Tamam ni apa sebenarnya? Bukan apa, siapa? Apa ya? Sebab tak kenal, sebab tu tak tahu. So, sekarang explain, ni... Explain. Okay, sini. Secara kasar, okay, kita nanti akan buat dia punya pengenalan, contoh latar belakang, perjuangan, sumbangan dan cabaran sekali. Lepas tu, total kita ada 5 scene tau. Nanti kita akan decide lah siapa yang buat scene ni, siapa buat scene ni. Lepas tu ada narrator sekali, ada gambar. Korang, mana tadi? Mana senarai ni, pelakon ni, tu? Ni? Oh, jadi Miru lah yang jadi Amar Bos Tamam. Sebab kita kan ada dua lelaki dalam grup kita ni. Sesuai lah. Jadi pelakon. Dah macam ira-ira seorang kata kan. Jadi Mawi jadi polis lah. Jadi kita macam ni. Kita nak buat scene penangkapan Amar Bos Tamam. Biasanya kita boleh ambil Mawi kot untuk polis. Sesuai lah. Tapi kita nak bagi watak ni. Dari mana? Miru dengan Mawi? Merdeka. Setiap tahun pada tarikh 31 Ogos, seluruh rakyat Malaysia menyambutnya. Apa erti kemerdekaan yang sebenar? Mari kita bertanya pendapat beberapa rakyat Malaysia. Saya rasa merdeka ni kita bebas jadi penjajah. Harta negara semua milik kita semua. Lepas tu kita hidup aman, selesa semua, kira semua elok lah. Saya rasa merdeka ni kita dapat cuti. Cuti 31 Ogos. Lepas tu ada banyak perarakan. Bendera pun banyak juga kan. Kereta-kereta, bangunan-bangunan. Saya suka merdeka. Dulu masa belum merdeka, saya kerja di ladang-ladang. Lepas merdeka, hidup saya sudah berubah. Anak-anak saya semua berjaya. Ada jadi lawyer, ada jadi doktor, ada juga jadi cikgu English teacher. Saya rasa merdeka ni banyak bagusnya. Dulu ini kedai ya, banyak kecil mah. Sekarang wih, banyak besar oh. Barang pun banyak mah. Dulu ada satu saja. Sekarang ada 3 kedai mah. Hamba nak ayak, merdeka ni bukannya senang. Dulu hamba makan ubi kayu. Loh ni alhamdulillah, lepas merdeka hidup hamba ame. I think this is a good country.
It has a lot of food. Roti canai, nasi lemak. It's good to be here. Malaysia boleh. Okay, itu dia pendapat orang ramai mengenai kemerdekaan. Marilah kita sama-sama bersatu padu, hormat menghormati dan berusaha untuk mengekalkan kemerdekaan ini. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan. Abdullah Thani bin Raja Kecil atau lebih dikenali sebagai Ahmad Mustama. Beliau telah dilahirkan pada 30 November 1920 di kampung Berang Ulu, Tanjung Malin, Perak. Beliau mempunyai 4 orang adik-beradik dan merupakan satu-satunya anak lelaki tunggal dalam keluarga. Beliau menggunakan nama pena Rui Hayat dan Ciulara. Ahmad Mustama berjinak dalam bidang kewartawanan pada usia 15 tahun, iaitu sewaktu bersekolah di Anderson School, dengan menulis rencana untuk akhbar saudara yang diterbitkan di Pulau Pinang. Beliau pernah bertugas dengan akhbar saudara serta warta khas pada tahun 1940. Beliau kemudiannya bertugas dengan akhbar majlis yang diketuai oleh Ibrahim Haji Yaakob dan Abdul Rahim Kajai. Disinilah beliau telah didedahkan dalam arena politik. Seperti yang kita ketahui, Ahmad Mustama merupakan tokoh radikal Melayu yang beliau memulakan kerjayanya sebagai seorang wartawan dan akhirnya melibatkan diri dalam arena politik pada zaman sebelum merdeka dan pasca merdeka. Namanya terbilang dalam persada politik tanah Melayu seperti Pakatan Kebangsaan Melayu Melaya, Angkatan Pemuda, Insaf, Pusat Tenaga Rakyat, Parti Rakyat Melaya, Parti Marheng, Parti Keadilan Masyarakat dan Gerakan Kiri Tanah Air. Pencapaian tertinggi Ahmad Mustama dalam arena politik Melayu adalah apabila beliau memenangi pilihan raya umum pada tahun 1959 di kawasan Parlimen Setapak menentang sahabat seperjuangan beliau iaitu Aisyah Ghani. Beliau dilantik menjadi ahli parlimen bermula pada tahun 1959 hingga tahun 1964. Atas jasa dan sumbangan hebat beliau dalam arena politik, Ahmad Mustama telah dianugerahkan bintang parlimen negara iaitu bintang kebesaran Kerajaan Sarawak yang dipertuan negeri Sarawak, Datuk Patinggi Abdul Rahman Yaakob pada tahun 1976 yang membawa gelaran Datuk. Pada tahun 1978, Ahmad Mustama telah mengumumkan kesaraan beliau secara rasmi dari arena politik. Beliau telah meninggal dunia pada tahun 1983 dan disemadikan di tanah perkuburan Islam Gombak, Kuala Lumpur. Pada zaman sebelum merdeka, beliau pernah dipenjarakan di bawah Undang-Undang Darurat 1948. Beliau dipenjarakan selama 7 tahun iaitu 1948 hingga 1955.
beliau dipenjarakan sebanyak 3 kali, yaitu kali pertama pada Disember 1941 hingga 17 Februari 1942. Kali kedua ialah pada tahun 1948 hingga 1955 dan kali ketiga pada 14 Februari 1963 hingga Ogos 1967. Keseluruhannya, beliau dipenjara selama 12 tahun. Hai. Hai. Nak tanya? Tanya. Yeah. Macam pernah dengar tapi tak kenal sangat, tak kenal. Okey. Kalau tak kenal, siapa tokoh kemerdekaan yang anda kenal? Siapa tokoh kemerdekaan yang kenal? Tun Dr. Rahman, Tun Hussein Un, Tun Abdul Razak, Tun Sambantan, Tun Cheng Lok. Ya, ini je lah yang ingat. Okey. Anda tak kenal Ahmad Mustamam kan? Ya. Ahmad Mustamam ni wira yang tak dipindahkan. Pada pendapat anda, adakah Ahmad Mustamam ni wajar didedahkan melalui media contohnya ataupun dokumentari? Okey, pada pendapat saya, andai kata perjuangan Ahmad Bustamai ini memang betul-betul ada dalam perjuangan kemerdekaan Malaysia, dia apa, sumbangan beliau perlulah diwawakan ataupun dididik kepada generasi yang akan datang melalui media sosial. Itu pada pendapat sekarang saya nak interview awak. Sikit je soalan. Saya nak tanya, adakah anda kenal Ahmad Bustamai? Okey, hari ini dengan macam orang dengar tapi tak kenal sangat interview. Okey. Tak kenal sangat tu, tokoh apa yang anda kenal? Tokoh kemerdekaan yang anda kenal? Tokoh kemerdekaan saya kenal semestinya Tun Abdul Rahman, Tun Abdul Razak, Tun Hussein On, Tun Mahathir, Tun Ahmad Barawi, lepas tu dan Najib, Datuk Seri Najib. Okey. Sebenarnya Ahmad Bustamam ni tokoh yang tak didendangkan, maksudnya golongan kiri yang yang masyarakat tak kenal. Jadi ada pada pendapat anda, adakah wajar wira yang tak didendangkan seperti beliau didedahkan kepada masyarakat? Bagi saya, walaupun beliau merupakan seorang yang berpandu diri, tapi sumbangan beliau itu sepatutnya didendangkan sebab kalau sejarah itu dicipta, sejarah sebuah negara dicipta apabila ada sebuah pembangkang dan pemerintah. Kita tak boleh cakap hanya pemerintah saja menyumbang kepada pembangunan sebuah negara, sebab pembangunan sebuah negara kita terhasil daripada hasil daripada kerjasama antara pembangkang dengan kerajaan itu sendiri. So kita tak boleh menafikan bahawa pasti berharus ini tidak mencerahkan sumbangan kepada negara. Sebab walaupun mereka merupakan haluan kiri, tapi ada juga sedikit sebanyak yang mereka jasa kepada pembangunan negara. Kita tak boleh nak label judge mereka, oh dia orang ni parti kiri, dia orang ni orang jahat, tak boleh. Mungkin ini disebabkan ideologi yang berbeza. Mungkin sebab ideologi berbeza tu dia nampak lain sikit. Tapi kita tak boleh judge dia. Oleh sebab dia haluan kiri, dia ni merupakan apa pengkhianat negara, tak boleh. Itu kita ni ada perbezaan ideologi dan perspektif, itu saja. Assalamualaikum. Boleh saya bertanya beberapa soalan mengenai Ahmad Bustamam? Boleh. Okey, soalan yang pertama, adakah anda mengenali Ahmad Bustamam? Saya mengenali Ahmad Bustamam. Beliau seorang berhaluan kiri dan seorang yang radikal. Itu sedikit tentang Ahmad Bustamam lah yang saya tahu. Okey, pada pendapat anda, wajarkah pejuang wira yang tidak diendang seperti Ahmad Bustamam ini didedahkan kepada masyarakat? Contohnya, menyiarkan dokumentari mengenai perjuangan merdeka semasa hari kemerdekaan. Okey, pada pendapat saya, tentang tokoh yang berjuang untuk merdeka ni, kita cuma tahu dari segi jangka masanya daripada Tun Abdul Rahman. Sedangkan sebelum ni dah tahu pejuang untuk negara kita ni bukan bermula daripada Tun Abdul Rahman, tapi bermula daripada golongan agama, khususnya seperti Dr. Harun Elmi, Ahmad Bustamam khususnya. Cuma disebabkan banyak buku sejarah kita pada hari ini, dia lebih fokuskan pada tahun 1957. Dia tak lihat pada tahun-tahun sebelumnya. Jadi amat wajar sekiranya kita memperkenalkan tokoh-tokoh sebelum Tun Abdul Rahman seperti Ahmad Bustamam dan juga Tun Abdul Rahman. Dan mereka juga merupakan pejuang-pejuang yang memperjuangkan tentang nasib bangsa dan negara kita. Okey, itu sahaja. Terima kasih banyak. Thank you.
Tangkapan Ahmad Bustamam pada kali pertamanya pada tahun 1941 sehingga tahun 1942 bersama-sama dengan 150 orang anggota dan penyokong Kesatuan Melayu Muda. Ini telah memulakan kehidupan getir Ahmad Bustamam sebagai seorang aktivis politik. Beliau telah menjadi lebih terdedah kepada tekanan penjajah yang secara langsung memberi satu pemantapan kepada sikap anti penjajahnya. Ini menjadi satu pemangkin kepada semangat untuk terus bergiat dalam bidang politik. Beliau telah dibebaskan oleh tentera Jepun yang datang menyerang tanah Melayu pada ketika itu. Pada 1946, ketika semangat menuntut kemerdekaan sedang meluap-luap, Ahmad Bustamam bersama Dr. Burhanuddin Al-Hilmi juga menubuhkan Angkatan Pemuda Insaf, sebuah pergerakan kiri yang radikal di Melaya dan memimpinnya sehingga pertubuhan itu diharamkan oleh pihak British. Penangkapan pada kali kedua Ahmad Bustamam pada bulan Julai 1948 hingga 1954 melalui penangkapan itu juga telah membukukan kegiatan politik Ahmad Bustamam untuk satu tempoh yang panjang iaitu selama 7 tahun. Beliau terpaksa ditahan begitu lama kerana dianggap berbahaya kepada keselamatan politik British di tanah Melayu dan kawasan sekitarnya iaitu Nusantara. Pengisytiharan undang-undang darurat juga digunakan untuk kerajaan British mengawal nasib Parti Komunis Melaya dan sekutunya termasuk Parti Kebangsaan Melayu Melaya dan anak buahnya. Ahmad Bustamam juga dianggap sebagai sebahagian daripada tenaga penggerak yang berbahaya. Ahmad Bustamam ditangkap pada tahun 1963 buat kali ketiga dalam sejarah hidup politiknya. Pada kali ini, Ahmad Bustamam ditangkap oleh kerajaan yang dipilih oleh rakyat selama 4 tahun. Ketika itu, beliau masih menjadi ahli Parlimen Setapak. Alasan kerajaan Perikatan adalah kerana Ahmad Bustamam terlibat dalam usaha Indonesia menentang gagasan Malaysia yang sedang diusahakan oleh Tengku Abdul Rahman, Menteri Malaysia. Ahmad Bustamam dituduh bekerjasama dengan Parti Komunis Indonesia dan terlibat dalam pembentukan Brunei 1962. Tuduhan ini sangat menarik kerana ia menimbulkan dua gambaran yang sangat penting. Gambaran yang pertama ialah ternyata Ahmad Bustamam seorang penyokong Indonesia yang sangat setia dan tetap. Yang kedua ialah penonjolan satu penglibatan politik Ahmad Bustamam yang menyeluruh Kepulauan Melayu atau Nusantara. Hal ini bermakna bahawa Ahmad Bustamam mahu menjadi juara Melayu Raya.